Takaful Suria adalah satu pelan individu takaful universal di bawah takaful keluarga dengan perkongsian lebihan yang menyediakan perlindungan, simpanan, fleksibiliti kewangan. Ianya untuk membantu anda menunaikan aspirasi dan tanggungjawab agama anda. Mengapa takaful Suria? Melalui takaful Suria, anda dapat merancang simpanan untuk tujuan haji dan umrah dan pada masa yang sama memperolehi ketenangan minda melalui manfaat-manfaat yang menyeluruh. Manfaat takaful Suria. Rancang perlindungan dan simpanan haji atau umrah anda dengan takaful Suria. Pelan takaful yang menawarkan perlindungan dan simpanan jangka masa panjang serta manfaat-manfaat yang menarik. Pertama, 200% manfaat takaful berganda. 200% perlindungan atas kehilangan nyawa atau hilang upaya kekal dan menyuruh akan dibayar sekiranya musibah berlaku semasa menunaikan haji atau umrah. Tempoh pelaksanaan haji sehingga 45 hari dan umrah sehingga 15 hari tidak termasuk ziarah di luar Arab Saudi. Manfaat takaful berganda ini tidak mempunyai had perjalanan. Kedua, bayaran istimewa berjumlah RM1,500 Malaysia. Terima bayaran khas atas sijil anda sebanyak RM1,500 Malaysia selepas 3 tahun sijil berkuat kuasa. Anda digalakkan menggunakan bayaran khas ini untuk memenuhi persediaan pendaftaran haji anda. Ketiga, manfaat perbelanjaan pengkebumian. Menyedari bahawa kehilangan anda akan memberi kesan kepada keluarga tersayang, tambahan RM3,000 Malaysia akan dibayar sebagai karat kematian bagi meringankan beban kewangan mereka. Keempat, manfaat badal haji. Sekiranya anda pergi terlebih dahulu sebelum dapat melaksanakan rukun Islam kelima, takaful Suria akan memastikan tuntutan ibadah ini terlaksana. Salai Malaysia Takaful akan menguruskan manfaat badal haji anda di mana kos akan kami tanggung sehingga RM2,500 Malaysia. Manfaat ini akan diperolehi untuk kehilangan nyawa, hilang upaya kekal dan menyuruh atau didiagnos penyakit kritikal. Kelima, manfaat terakhir dengan simpanan takaful di akaun universal. Menabung dalam takaful untuk jangka masa panjang. Simpanan akan dilaburkan ke dalam akaun universal dengan anggaran pulangan rendah 2.6%, anggaran pulangan tinggi 5.4%. Penyertaan adalah layak untuk kanak-kanak seawal 30 hari hingga 18 tahun. Manakala bagi dewasa pula berumur 19 tahun hingga 60 tahun. Takaful Suria hanya terbuka untuk Muslim sahaja kerana produk ini adalah memenuhi aspirasi dan matlamat untuk ibadah haji anda. Bagi memastikan perlindungan yang optimum, kontrak ini akan matang pada umur orang yang dilindungi, 80 tahun. Dapatkan perlindungan takaful Suria dengan sumbangan minimum bulanan RM100 Malaysia. Terdapat 5 pelan iaitu RM100 Malaysia, RM150 Malaysia, RM200 Malaysia, RM300 Malaysia dan RM400 Malaysia. Lagi tinggi sumbangan bulanan anda akan mempercepatkan pengumpulan nilai tunai anda. Jumlah perlindungan yang ditawarkan adalah berdasarkan umur dan pelan yang diambil. Mari kita lihat ilustrasi kes. Ini ialah Encik Faizal. Encik Faizal sudah berkeluarga dan mempunyai seorang isteri, Puan Marina, serta 3 orang anak iaitu Adriana, Adam dan Alisa. Anak-anak beliau masih kecil dan bersekolah. Encik Faizal telah mempunyai perancangan untuk melaksanakan haji. Dalam perancangan ke arah itu, timbul beberapa kebimbangan. Pertama, pengurusan harta pusaka untuk keluarga tercinta. Kedua, perlindungan diri dari segi kewangan sekiranya musibah berlaku semasa melaksanakan haji. Ketiga, peningkatan kos melaksanakan haji. Keempat, tempoh menunggunya lama untuk melaksanakan haji. Sempatkah beliau melaksanakan ibadah haji ditakdirkan beliau meninggal dunia terlebih dahulu? Dapatkah beliau memastikan keluarga tercinta meneruskan kehidupan tanpa beban kewangan? Sun Life Malaysia Takaful mempunyai penyelesaian terhadap kerisauan Encik Faizal. Takaful Suria menawarkan pelan perlindungan dan simpanan takaful untuk memenuhi matlamat ibadah haji anda. Optimumkan pelan takaful Suria anda dengan penambahan rider penyakit kritikal dan rider-rider pengecualian untuk perlindungan yang lengkap. Lindungilah keluarga tersayang anda dengan perancangan kewangan bersama Sun Life Malaysia Takaful. Money for Life.